Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Bicara EBIT Liu 436 keping gambar diperoleh daripada telefon bimbit beliau. Saksi ketujuh perbicaraan kes pendakwa EBIT Irawan Ibrahim Liu memberitahu Mahkamah Magistrate bahawa sebanyak 436 keping gambar telah diperoleh daripada sebuah telefon bimbit jenama Samsung Galaxy. Jurnalis kanan audio video PDRM ASP Latifah Abdul Aziz berkata selain gambar itu, terdapat 4 rakaman video dan 219 tangkap layar juga diperoleh daripada telefon bimbit berkenaan. Latifah berkata telefon bimbit yang disimpan dalam sampul surat berwarna putih itu telah dihantar ke Makmal Forensik PDRM Ceras Selangor pada 9 Ogos 2021 kira-kira 3.20 petang. Selain menerima telefon bimbit itu, beliau telah membuat pemeriksaan fizikal bagi memastikan telefon itu tiada kerosakan dan berfungsi dengan baik sebelum membuat analisis terhadap telefon bimbit itu pada tarikh yang sama. Latifah berkata beliau mengambil kira-kira 3 jam untuk membuat analisa kandungan yang terdapat dalam telefon bimbit itu sebelum menyalin data yang diperoleh itu ke dalam 2 cekera padat PDRM. Katanya CD itu tersimpan 436 gambar berserta 4 rakaman video, manakala satu CD lagi ialah 219 gambar tangkap layar daripada aplikasi WhatsApp. Dalam pemeriksaan utama Timbalan Pendakwa Raya Zahidah Zakaria, Latifah juga turut memberitahu bahawa hasil pemerhatiannya mendapat bahawa 4 video yang ditayangkan dalam mahkamah pada hari ini tidak mengalami sebarang pengebahsuaian. Liu 37 berdepan 11 pertuduhan antaranya mengaibkan kehormatan seorang wanita berumur 40-an dengan menghantar perkataan dan gambar lucah ke nombor telefon bimbit mangsa melalui aplikasi WhatsApp antara Mac dan Jun 2021.